Jadi hari ini kita akan bercakap tentang accuracy dan juga precision. Okay. Jadi accuracy bermaksud ketepatan. Okay. Jadi ialah accuracy ialah ketepatan, maknanya berapa jauh. Okey, jadi semua ini kita bercakap dalam konteks measurement. Okey, bila kita buat measurement, kita nak tahu berapa tepat measurement tu berbanding dengan value sebenar yang kita nak ukur tu, yang kita nak measure tu. Okey, jadi accuracy ialah berapa dekat ukuran yang kita buat, ukuran yang kita dapat daripada ukuran sebenar apa yang kita ukur. Contohnya, kalau kita ukur, kalau kita guna termometer untuk dapatkan bacaan suhu dalam air yang mengelegak, okey. Jadi kita tahu ukuran sebenar ialah 100 degree Celsius. Jadi kita guna termometer kita dan kita tengok bacaan yang kita dapat daripada termometer kita letak tu, adakah dia berapa jauh daripada 100 darjah Celsius. Okey. So accuracy ialah ketepatan. Okey, berapa jauh nilai yang kita ukur berbanding dengan nilai sebenar. So ialah berapa beza ataupun perbezaan. Sekejap ya. Okay, sorry. Accuracy ialah perbezaan antara measured value ataupun ukuran apa ataupun nilai yang kita dapat daripada measurement kita, okey, bacaan kita, dengan nilai sebenar ataupun true value sesuatu ukuran. Okey, inilah definition accuracy. Precision pula. Okay, precision ialah consistency. Berapa konsisten yang kita boleh dapat daripada kita punya measurement device. Jadi precision ni berkaitan dengan consistency. Okay, jadi jika measurement device kita ataupun alat ukuran kita dapat bacaan yang sama setiap kali kita buat ukuran yang sama, maksud saya jika ukuran yang kita buat tu, contohnya macam contoh tadi, jika kita letakkan satu termometer, jadi kita ada contoh, kita ada satu apa, periuk yang kita ni dengan air panas ya, kita masak air panas dalam periuk, air kita tu mengelegak ya. Jadi kita tahu yang air ni ialah 100 degree Celsius, bacaan sebenar dia. Okey. Jadi untuk air ni true value dia ialah 100 degree Celsius. Okey. Kita tahu ni daripada sains lah, kita pernah belajar kan, air yang mengelegak suhu dia ialah 100 degree Celsius. Jadi cuba kita letak termometer. Jadi kita pakai termometer macam ni, yang manual macam ni. Bila kita letak dalam termometer tu, kita dapat bacaan. Kita dapat bacaan dekat sini eh. Kita dapat bacaan dekat sini. Jadi bacaan tu biasanya dalam measurement device ni, bacaan ni, measurement kita ni, dia tidak, dia berubah-ubah. Walaupun kita letak dalam
air mengelegak yang sama yang sepatutnya dapat 100 degree Celsius. Tapi biasanya alatan ni akan ada dia punya error dia, okay? Jadi kalau kita boleh dapat bacaan yang konsisten tiap-tiap kali kita buat measurement, contoh yang macam dalam gambar saya lukis ni, jadi jika bacaan tu belum kita buat bacaan ulang-ulang, kita dapat bacaan yang hampir serupa tiap-tiap kali kita buat measurement yang sama, itu maksudnya device kita tu ialah precise, okay? Maknanya ada precision. Tetapi okay, precision tidak bermaksud kalau alat itu precise, dia ada precision, dia tidak bermaksud dia accurate, okay? Jadi dia tak sama, okay? Jadi sebagai contoh, kita balik pada contoh kita ni, contoh termometer kita ni, katalah air ni mengelegak, kita tahu bacaan sebenar dia ialah 100 degree Celsius, okay? Jadi kita pun buat ukuran dengan termometer. Jadi termometer kita bagi bacaan 80 degree Celsius, okay? Lepas tu 81 degree Celsius, kemudian 80 degree Celsius lagi, kemudian 81 lagi, kemudian dia bagi 79 degree Celsius, okay? Jadi bacaan ni 80, 81, 80, 81, 79, bacaan ni sangat jauh daripada nilai sebenar kita, iaitu 100 degree Celsius. Jadi kita tahu bahawa measurement kita ini tidak tepat. Maksudnya measurement kita ini not accurate, okay? Jadi accuracy measurement kita ini ialah rendah. Tetapi kita dapat bacaan 80, 81, 80, 81, 79. Bacaan ni nilai dia tak jauh antara satu sama lain, okay? 80 dengan 81 ni dekat, 81 dengan 80 ni dekat. Jadi kita tahu walaupun bacaan kita ni tidak accurate, tetapi bacaan ini ialah precise. Maksudnya alat ni konsisten. Alat ni konsisten, boleh bagi bacaan yang hampir serupa tiap-tiap kali. Tetapi dia tidak accurate, bacaan ni tidak tepat, okay? Jadi itu ialah beza antara precision dan accuracy. Jadi kita perlu tahu satu-satu alat yang kita guna itu sama ada dia precise atau accurate, atau yang lebih baik sekali ialah dia precise dan accurate. Okey. Biar saya bagi, kita balik kepada contoh yang saya bagi hari itu dalam lecture video. Sekejap ya. Saya padam dulu. Okey, jadi kita balik kepada contoh yang saya bagi hari tu dalam lecture video tu, kita ada bullseye, ya. Okey, jadi bullseye ni yang kita nak ialah di tengah-tengah ni. Kita buka buat warna lain lah. Okey, yang tengah-tengah ni yang kita nak. Okey, so anggap yang di tengah-tengah ni, yang merah ni, anggap ini ialah, let's say inilah kita punya true value. Okey. Jadi inilah kita punya true value. Jadi bila kita buat bacaan, bila kita buat measurement, okey. Jadi contoh, let's say bila kita buat measurement, kita buat satu measurement, kita akan letak dekat atas bullseye board ni lah. Contohnya measurement pertama kita buat ada dekat sini. Eh, warna hitam ni measurement, okey. Kemudian kita buat measurement kedua, kita dapat dekat sini pula. Measurement ketiga dekat sini. Measurement keempat dekat sini. Measurement kelima dekat sini. Measurement keenam dekat sini. Okey. Jadi kita tahu dalam kes ini measurement kita ialah tidak tepat sebab semuanya jauh daripada titik tengah true value ini. Dan juga tidak precise. Sebab apa? Bacaan ni jauh antara satu sama lain. Okey. Jadi untuk case ni ialah not accurate. Dia tidak tepat dan juga not
precise. Dia tidak konsisten, bacaan dia tidak konsisten, okey. Kemudian kita tengok pula kes yang macam ni. Oh, tak payah. Sekejap. Okay, tengok pula bacaan. Yang contohnya macam ni ya. Okey. Kita ambil bacaan pertama. Dia ada dekat sini. Okey. Bacaan kedua. Dia ada dekat sini. Bacaan ketiga. Dia ada dekat sini. Bacaan keempat. Dia ada dekat sini. Bacaan kelima. Dia ada dekat sini. Bacaan keenam. Dia ada dekat sini. Okey. Jadi kita nampak dalam contoh ni, semua bacaan yang kita buat terkumpul di sini. Okey, terkumpul dekat sini. Tapi dia semua, dia bacaan ni semua jauh daripada titik tengah ni. Okey, jauh daripada titik tengah true value ni. Jadi kita tahu dekat sini contoh ni, bacaan ini konsisten. Konsisten berada di satu tempat. Jadi dia ialah precise. Measurement ni precise. Tetapi dia tidak accurate, dia tidak tepat. Jadi dia precise but not accurate. Okey. Jadi kita pergi kepada kes seterusnya. Jadi cuba kita tengok, kita buat measurement sekali lagi dan kita tengok let's say kita dapat bacaan pertama kita buat ada dekat sini. Okay. Bacaan pertama kita buat ada dekat sini. Bacaan kedua ada dekat sini. Bacaan ketiga dekat sini. Bacaan empat dekat sini. Bacaan kelima dekat sini. Okey. Dalam kes ni kita tengok semua bacaan tu terkumpul dekat sini. Jadi kita tahu bacaan-bacaan ni precise, dia consistent. Okey, dia consistent berada di tempat yang sama. Jadi bacaan ini ialah precise. Dan kita tengok juga bacaan ni tidak jauh daripada true value. Dia berada di tengah-tengah. Jadi bacaan ini juga tepat. Jadi bacaan ini juga accurate. Jadi dia lah precise dan accurate. Okey. Jadi kita pergi pula kepada kes satu lagi yang last sekali. Okey. Jadi cuba kita tengok, kita tengok okey. Mula-mula kita buat bacaan ada dekat sini. Bacaan kedua ada dekat sini. Bacaan ketiga ada dekat sini. Bacaan keempat ada dekat sini. Bacaan kelima ada dekat sini. Jadi kita tengok bacaan-bacaan ni, okey. Kita tengok semuanya ada di kawasan sini. Okey. Tapi satu dekat sini, satu dekat sini, satu sini, satu sini, satu sini. Tapi dia masih lagi dalam kawasan yang dekat dengan true value. Jadi kita tahu bacaan ni ialah tepat. Okey, dia dekat dengan true value. Jadi dia accurate. Tapi dalam masa yang sama, bacaan-bacaan ni tidak berkumpul dekat satu tempat. Jadi bacaan ini ialah not precise. Okey. Jadi itu ialah contoh, itu ialah perbezaan antara accuracy dan juga precision. Okey. Ingat accuracy ialah how close the measurement value is to the true value. Okey, jadi perbezaan antara ukuran dengan nilai sebenar. Okey. Itulah accuracy, ketepatan. Kemudian kita ada kita define dulu kat sini how close a measurement value is to the
true value. Okay, ini kita panggil accuracy. Kemudian kita ada precision. Precision ialah konsistensi bacaan tersebut. Okay, dia tidak perlu accurate. Walaupun dia tidak accurate, kalau bacaan itu konsisten, maknanya ia dia baca measurement itu ialah precise. Okay, jadi precision ialah consistency of a measurement. Okay, sebab apa kita bercakap tentang accuracy dengan precision? Biasanya bila kita dalam konteks meteorologi dan dalam konteks kita yang berkaitan dengan ukuran, contoh seperti dimension, suhu dan sebagainya, ada banyak jenis device dan setiap device tu kualitinya berbeza. Jadi ada barang yang mungkin lebih murah ataupun yang tidak di calibrate dengan baik. Jadi barang-barang ini barangkali mempunyai accuracy yang rendah. Ada juga alat device yang accuracy-nya bagus tetapi dia tidak precise. Maknanya tiap-tiap kali kita buat bacaan kepada benda yang ukuran yang sama, bacaan itu berubah-ubah. Okey, sebab bila kita bercakap dengan bacaan, kebanyakan bacaan yang kita buat sekarang ini tidak bergantung pada analog device. Walaupun kita akan mula dengan analog device macam caliper dan sebagainya, kebanyakan bacaan dalam industri yang kita buat sekarang ni kebanyakannya digital. Jadi ada banyak faktor yang boleh membuat bacaan tu lari. Analog pun sama juga. Contohnya macam bila kita baca ketinggian air dalam apa dipanggil tu bika tu, kita ada parallax dan sebagainya. Ini semua termasuk dalam dalam domain accuracy dan juga precision. Okay, saya harap nota ini membantu. Terima kasih.